Susulan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD di Bukit Malut Langkawi bermula semalam, tiga agensi penguatkuasaan dan keselamatan menggerakkan aset masing-masing bagi mengawal kawasan perairan di penempatan tersebut. Ketua Polis Kedah Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata selain itu, sebuah drone yang dibekalkan oleh kerajaan negeri akan digunakan untuk memantau secara lebih efisien pergerakan penduduk di penempatan tersebut. Tinjauan saya di kawasan tersebut, terutamanya melalui laut, dan kita telah meletakkan aset-aset polis di Raja Malaysia, aset APMM dan juga aset TLDM berganda bau untuk mengawal perairan yang mungkin digunakan oleh mereka yang menceroboh. Ada satu bot nelayan cuba hendak masuk ke kawasan tersebut untuk mengambil mungkin last minute punya action lah. Dia nak ambil barang-barang dan sebagainya, dan kita boleh nasihatkan dia supaya jangan merapat ke kawasan tersebut kerana kita dapat khuatir. Mungkin dia juga akan membawa pada penularan penyakit-penyakit yang ada di kawasan itu. Beliau turut maklumkan lorong-lorong tikus yang dikenal pasti berkemungkinan dijadikan penduduk sebagai laluan keluar masuk tanpa kebenaran juga akan dipantau oleh pihaknya.